Assalamualaikum. Hari ini saya akan kongsikan tutorial menggunakan NearPod dalam PDPR kita. Okay, sebenarnya saya dah pernah kongsikan NearPod ni dalam extension Google Slide tahun lepas. Okay, tapi ada ramai yang mesej saya tanya kenapa tak boleh nak connect dengan NearPod sebab ni kena sign in Google apa ni Gold account. Okay, tak apa cikgu. Okay, sekarang ni untuk tahun ni mungkin dia punya extension tu dah berbayar sebabnya yang saya guna percuma tu tahun lepas lagi saya memang dah gunakan NearPod dalam pengajaran saya. Okey, cara dia cikgu type saja dekat dalam Google. Okey, cikgu pergi saja Google Chrome, cikgu type saja NearPod dan akan bawa ke paparan utama ini. Okey, jadi apa yang cikgu perlu buat, cikgu hanya perlu login menggunakan akaun MOE cikgu. Okey, kalau cikgu menggunakan akaun MOE cikgu, jadi setiap pengajaran secara live menggunakan NearPod boleh melibatkan 40 orang murid masuk. Ha, kalau macam yang sebelum ni saya boleh guna ramai. Tapi yang untuk yang baru ni boleh guna untuk 40 orang murid lah. Okey, cara dia lepas cikgu dah masuk sini, okey, cikgu akan dibawa ke paparan utama ni lah. Ini sebab saya dah ada dah account. Jadi yang ini yang pengajaran yang sebelum ni lah. Okey. Jadi kalau cikgu belum ada, dia akan ada ada satu je dekat sini. Okay, cikgu klik saja situ. Okey, dekat sini cikgu boleh cari macam-macam lah. Apa dia? Ikut cikgu punya subjek. Okey, macam ni dia ada science kan? Okey, yang ini dia dah ada tapak dia untuk cikgu just edit sahaja. Macam tu lah. Okey. Jadi cikgu boleh explore dan cari. Okay, kalau contoh subjek English ke English Language Art contoh, okay, cikgu bolehlah nak ambil dan sesuaikan ikut cikgu punya pengajaran. Ini yang dah ada, yang dah siap. Jadi cikgu ambil just edit sahaja. Okay, kalau cikgu nak buat yang baru, okay, kita pergi balik paparan utama. Okay, cikgu nak buat yang baru, cikgu create sama ada cikgu boleh buat folder. Okay, contoh kalau saya buat folder bahasa Melayu. Okay, kenapa boleh buat folder ni? Apa istimewa dia? Cikgu boleh lah nanti susun cikgu punya dekat sini. Okay, kejap saya nak tunjuk. Okay. Okay, so saya hanya contoh ni yang dah siap kan? Okay, ni yang dah siap. Saya hanya drag masuk kat dalam folder tadi. Okey, jap saya drag dan masukkan sini. So dia akan tersimpan dalam folder cikgu dengan lebih kemas lah. Okey. Satu lagi saya buat satu lagi folder sejarah. Contoh. Okey, so saya pindah. Okey, dah buat folder sejarah. Okey, saya ambil drag dan masukkan dalam folder sejarah ni. Ini sama saya drag dan masukkan. Okey, yang ini semua yang saya buat tapi tak habis buat. So, saya delete je lah. Saya tak nak. Okey, jadi saya delete. Delete. Okey, dan saya delete. Okey, jadi sekarang ni kita nak buat lesson. So, kita create je. Create a lesson. Tekan situ. Okey, add content and activity. Kalau cikgu dah ada PowerPoint yang cikgu nak masukkan dalam NearPod ni, cikgu tekan ni, upload file. Okey, ini menggunakan PowerPoint dan yang cikgu dah ada lah. File yang dia boleh terima adalah PNG, PowerPoint dan PDF saja. Cikgu ambil anak panah ni. Okey, katakanlah saya nak ambil. Saya akan ambil. Kejap, saya cari. Bukan sini, sekejap ya. Contoh saya ambil ini. Contohlah. Okey, kalau saiz mungkin saiz file PowerPoint cikgu tu besar sebabnya dia dalam ada animation kan, ada gambar. So jadi file dia besar lah macam ni. Tak boleh kan? Okey, jadi apa cikgu perlu buat ialah cikgu buka PowerPoint cikgu. Okey, contoh. Okey, contoh PowerPoint ni.
Dan risau macam, eh kenapa tak boleh pula nak masuk kan? Okay, tak apa. Cikgu just save as PDF. Okay, dekat sini save as PDF. Okay. Okay, jadi apa cikgu perlu buat? Tekan balik sini. Panah ni. Dan cikgu cari yang tadi save as PDF tadi. Mana tadi? Okay, yang ini. Okay. Dan jadikan dia individual slides. Nah, kita tekan situ. Okay, so dia tengah proses. Okay, kita tunggulah sekejap. Proses, ok nampak. Bila dah habis proses, yang tadi dia akan simpan sebagai slide. Jadi tu slide cikgu lah. Ok, jadi dekat sini katakanlah bila cikgu mengajar, ok contoh cikgu mengajar dekat sini. Kat sini je. Lepas tu cikgu nak tambah video. Ok, jadi cikgu klik sahaja video. Ok. Kita nak ambil dari YouTube. Okey, katakanlah siapa-siapa punya video ataupun cikgu punya video sendiri kan. Okey, contoh saya nak ambil, okey ini saya nak masukkan. Jadi saya dah pilih, saya tekan save. Okey, jadi kita tunggu sementara ditambah. Okey, dekat sini, okey ni video. Okey, katakanlah tengah-tengah video tu cikgu nak buat quiz. Cikgu nak masukkan soalan. Okey, jadi katakanlah dekat sini. Okey, katakan dekat sini. Okay, saya play dulu. Okey, katakanlah dekat sini sebelum masuk slide seterusnya. Okey, saya nak tambah quiz. Okey, jadi saya tekan add activity. Okey, jadi open-ended questions. Contoh saya nak okey. Apakah lagi aktiviti yang boleh dilaksanakan di contoh lah. Apakah lagi aktiviti yang boleh dilaksanakan selain daripada contoh yang dibolehkan. Contoh. Okey, jadi cikgu save sahaja. Okey, lepas tu cikgu pergi lagi ke depan. Okay, contoh macam ni kan. Okay. Oh bukan, ini tadi kat sini. Kejap. Cikgu jangan drag macam tu, jangan jap. Saya tahu kenapa. Katakanlah kat sini, okay, ni yang pertama. Okay, kita gerak dulu. Jangan apa tu jadi lepaskan dulu titik biru ni. Ha. Okay, baru cikgu drag. Okay, lepas tu kita masukkan aktiviti. Okay, contoh nak tanya lagi soalan. Pada pendapat kamu, penjurian akhir ini wajar dilaksanakan. Contoh, jadi masa cikgu mengajar tu, sambil cikgu mengajar, bolehlah murid menjawab soalan. Nak tengok video tu, dia tengok video semata-mata. Okay. Contoh. Okay, jadi dah biarlah, dah tak ada dah lagi soalan saya nak bagi. Okey, ataupun dekat sini saya nak tambah. Okey, nak tambah lagi soalan. Okey. Berikan ciri penulisan penutup laporan yang betul dan baik. Okey, contohlah. So, save. Nanti, okey,
bila dah siap, cikgu dah tambah-tambah ni, poin 1 ni, poin 2 ada soalan ni, poin 3 ada soalan. Cikgu tekan butang save. Okey, jadi dekat mana tadi? Nampak tak video? Okey, dekat mana cikgu nak murid tengok video ni? Kalau dekat bawah tu bawah lah. Okey, kalau tak, sebelum mula. Okey, contohlah sebelum mula. Saya nak letak dekat sini. Okey, contoh. Jadi kita gerakkan sahaja. Okey, ni ada video. Okey, katakan ada lagi aktiviti lain yang cikgu nak buat. Okey, contoh dekat sini. Cikgu nak tambah audio. Okay, yang ini cikgu boleh masukkan MP3, wave ataupun ni lah kalau cikgu nak apa ni save video cikgu bercakap yang ada audio saja, cikgu save as MP3 atau wave lah. Nanti cikgu upload je dekat situ. Okay, seterusnya kita ada fungsi apa lagi? Saya akan tunjukkan. Okay, yang ini video tadi saya dah tunjuk. Okay, ni web content cikgu pilih. Katakanlah sekejap. Biasanya web content ni sesuai untuk mata pelajaran sejarah lah kan. Contoh Perak. Okay, contoh saya nak cari Perak. Okay, saya nak ambil dari sini. Ataupun ni tak berapa. Okay, boleh lah. Okay, nak ambil bahasa Melayu. Ni contoh je cikgu, tak ada kena-mengena dengan yang slide saya tadi tu. Okay, jadi cikgu copy saja, cikgu pergi balik dekat dunia port tu, cikgu paste, cikgu save. Okay. Okay, bila cikgu save, okay dekat sini kan website. Katakanlah nak suruh murid buat carian dulu sebelum tulis. Okay, so nanti kita tengok macam mana. Okay, seterusnya kita ada Nearpod 3D. Okay, yang ini sesuai. Yang ini yang dia dah ada kalau cikgu nak ajar sains, sangat-sangat-sangat menarik dan sesuai. Okey, kalau cikgu tak percaya, sekejap saya tunjuk dekat cikgu eh. Macam tadi. Respiratory system. Okey, saya klik done. Okey, nanti kita akan tengok. Okey, biar je lah kat ujung situ. Okey, lagi kita ada ni BBC News tu saya jarang gunalah. Okey, yang sway ni. Okay, yang ni cikgu kena create. Okay, contoh katakan nak cari apa eh. Ini staff pick ni. Countries and continent. Saya nak. Ini kalau sejarah ke, geografi ke, menarik lah. Okay, katakan nak ambil England. Ataupun cikgu boleh je sebelum nak tulis karangan tu. Lawatan dulu. So, budak pergi melawat. So, dia akan tulis. Okay, slide show ni. Sebenarnya macam slide cikgu tapi dia jadi slide show. Dia tak jadi bentuk slide satu-satu. Saya jarang gunalah yang itu. Okey, yang ini VR field trip ni pun menarik. Okey, contoh eh saya letak Kuala Lumpur. Okey, saya search. Yang ini kalau BM saya buat apa ni lawatan lah best. Tajuk lawatan nak jana idea mereka sebelum tulis laporan kan. Suruh pergi lawatan dulu. Okey, jadi saya letak situ. Okey, lagi. Okey, yang itulah yang saya selalu guna. Okey, activities. Yang ini time to climb ni memang saya selalu guna. Best sangat yang ni. Okey, dia akan ada. Saya akan tunjuk kat cikgu nanti macam time to climb tu. Okey, open-ended question macam tadi. Okay, matching pass pun nanti saya akan tunjuk dekat cikgu. Okay, quiz macam biasalah cikgu type je quiz. Cikgu boleh buat quiz sendiri dekat sini. Okay, type lah soalan dan ini apa option jawapan dia. Okay, cikgu buat nanti. Okay, lagi kita ada sekejap. Okey, aktiviti lagi fill in the blank. Kalau nak suruh tulis karangan, jadi letaklah fill in the blank kat situ. Okey, yang ini draw it, budak boleh conteng-conteng, tulis, lukis. Ni kan, dia boleh conteng, tulis, lukis sekejap eh. Dia tunjuk. Katakan saya ajar kalau bahasa Melayu tu, saya ajar Binayat. Okay, contoh eh. Saya cari gambar dulu.
yang sesuai. Oke, contoh kejap. Oke, contoh yang ni kan. Jadi bulatkan gambar yang menunjukkan aktiviti. Contohlah. So kat tadi tu, saya cikgu boleh je nak add timer atau tak add timer pun boleh, tak ada masalah. Okey, yang seterusnya kita ada aktiviti collaborate board. Okey, nanti saya akan tunjukkan yang ni ada saya buat kat sebelum ni. Okey, poll ni cikgu klik. Okey, jadi adakah anda faham pelajaran kali ini? Okey, jadi kat sini cikgu letaklah. Ya, tidak. Lagi contoh aktiviti fill in the blank. Okey, contoh fill in the blank saya ambil. Okey. So katakanlah kita nak murid yang tulis kan. So fill in the blank. Okey, contoh. Contoh tak pegangkan macam ni. Sekejap okay. Saya nak contoh dan nanti ni lah. Okay. Dan yang terakhir kita ada memory test. Okey, itu nanti saya akan tunjuk dekat slide lain yang dah siap. Okey. So yang ini dulu Bila cikgu dah siap semua ni, okey. So cikgu gerak-geraklah dekat mana yang cikgu nak letak slide tu. Cikgu susun, terpulanglah pada cikgu. Okey, contoh. So dah siap, save and exit. Okey. Yang sini, yang menariknya ni buat ni. Okey, cikgu boleh mengajar menggunakan live participation. Ini selain daripada platform Zoom yang ini hanya untuk Zoom sahaja. Yang ini boleh platform Meet, Teams dan sebagainya lah. Cara dia, cikgu klik sahaja. Okey, biasanya saya ada kongsi juga guna Nearpod melalui Telegram ada. Nanti cikgu saya akan sertakan link di bahagian description, cikgu boleh tengok. Okey, yang ini biasanya saya akan copy link dekat situ. Dan bila kita buat kelas Meet kan, contoh saya buat kelas Meet. Bila buat tu, cikgu paste lah dekat dalam ruangan chat. Okey, jadi bila cikgu dah bagi kata mukadimah apa semua, cikgu kata okey baiklah untuk pelajaran hari ini cikgu nak semua masuk dalam Nearpod yang cikgu sertakan dalam link bahagian chat tu. Okey, jadi semua murid akan masuk. Jadi tapi kalau untuk yang ni, yang latest ni yang free untuk 40 murid lah. Kalau nak lebih daripada 40 tu kena belilah. Okey. Jadi, okey, bila murid masuk, saya akan tunjuk part murid, side murid dengan side saya. Okey, ini paparan. Ini paparan murid. Okey, jadi murid akan masuk nama dia. Contoh saya nak nama lain. So ingatkan murid guna nama sendirilah, janganlah guna nama apa ni, kucing kau oren ke apa. Okey, so murid akan nampak di sinilah. Okey. Selagi cikgu tak bergerak, selagi tu murid akan nampak je paparan itu. Okey, bila cikgu bergerak, contoh murid pun akan nampak apa yang kita tunjuk. Okey. Okey, betul.
cikgu ajar lagi. Okay, saya nak tunjuk yang ada aktiviti. Okay, contoh yang ni. Jadi, murid. Okay, the video we play on your teacher's device. Come back here when it's time for an activity. Okay, so apa yang murid perlu buat? Bila dalam Meet tu, saya akan share screen juga. Okay, so bila play video, saya akan pilih yang teacher play lah supaya saya boleh control. Okay, kalau student play, dia akan belajar ikut masa dia sendiri. Okay, yang ini saya akan tunjukkan dekat mana masa bila dia boleh guna. Dekat mana link ni kita nak attach. Nanti saya akan tunjuk. Kalau biasa saya mengajar live, saya akan suruh murid tengoklah video saya. Saya tak bagi mereka belajar sendiri sebabnya takut masa tu nanti kita tak sempat nak habiskan isi kandungan untuk hari tersebut. Ralik sangat tengok video kan. Okay, jadi saya akan continue. Murid akan tengok di hadapan. So dia ada klik eyes up front. So dia akan tengok melalui Meet saya lah. So saya akan share screen macam tu. Okay, jadi saya akan share dekat sini. Saya akan play dan murid akan tengok melalui Meet. Dia akan tengok melalui Meet lah. Okay, jadi bila dah tiba part untuk dia menjawab soalan, okay, katakan dekat sini. Okay, katakan dah part sini. Okay, kat sinilah kita akan stop sekejap dan murid akan jawab soalan dia. Okay, so dia bagilah lagi aktiviti apa. Kalau cipta. Dari pada kotak. Okay, contohlah kan. Okay, jawapan murid. So dia submit. Bila murid submit, cikgu boleh tengok ni jawapan murid dan saya boleh share dengan kelas. Jadi yang lain pun boleh tengok jawapan kawan dia. Okay, kalau tak nak, unshare. Takut kawan tiru kan? Okay. Jadi dia akan terus. Okay, dia terus lagi. Saya akan terus play. Okay, contoh. Bila tiba part yang kedua ni, contoh juga. Okay, dia akan berhenti kat bahagian soalan. Jadi murid akan jawab soalan. Macam gitulah. Dan bila kita dah habis, dah end dah. Bila habis, okey. Jadi bila dah habis, saya akan teruskan. Jadi murid akan nampak ini. Macam itulah pilihnya. Okey. Jadi ini macam kita ajar biasa. Okey. Saya cari. Okey, jadi ini budak boleh terus tengok. Okey, kalau ajar sejarah kan. Okey, baiklah. Cuba awak baca kat sini. Sejarah apa ni, Perak tentang apa. Ataupun nak suruh murid cari maklumat tentang negeri tu pun boleh. Ataupun nak suruh murid cari maklumat tentang apa, cikgu just masukkan je dia punya apa ni, link website tu. Macam tu. Jadi ini seterusnya saya punya slide. Okey, yang ni yang saya nak tunjuk tadi 3D, kalau sains sangat menarik, dia akan tunjuklah proses tu macam mana. Jadi cikgu boleh terangkan dengan dia lagi kan dekat murid. Dan tengok murid akan nampak apa Murid pun akan nampak benda yang sama. Jadi murid akan belajar secara interaktif lah. Okey, yang ni saya punya slide, ni slide. Okey, katakan yang ini apa dia tadi. Okey, ini yang lawatan tadi kita boleh melawat. Okey, sekarang kita dah berada di KLCC. Semua bagi tahu cikgu. Okey, KLCC ni apa keistimewaan KLCC? Okey, contoh. Jadi murid akan nampak apa? Dia pun nampak. Dia boleh gerak-gerak dan melihat. Jadi murid akan rasa seronok lah. Dalam lama kita tak pergi berjalan kan. So murid akan nanti, okay, cuba awak tengok atas, awak nampak apa. Okay, dekat KLCC tu awak nampak ada tulisan apa. Nanti dia boleh cari. Cikgu boleh lah, berkongsikan lah soalan-soalan cikgu. Okay, jadi ni slide lagi, ni slide lagi, ni slide lagi, ni slide. Okay, ni yang tadi. Okay, ni tentang England. Okay, by scrolling down for sweeping. Okay, dia akan bagi maklumat apa. Apa dia punya ni. Dia apa agama dia, apa agama yang ada. Jadi memang menariklah ni. Ni kalau kita nak belajar tentang negara luar.
sangat menarik untuk budak. Okay, so kelas aktiviti apa macam itu kan. So team pack and share dekat sini boleh buat. Sui boleh buat team pack and share. Okay, jadi so ini dah dia tu. Okay, nanti saya akan tunjuklah cikgu yang Sui ni macam mana fungsi dia sebenar, tapi menarik, sangat menarik. Okay, sebab hari ni kita nak fokus ni pot. Okay, kita terus. Okay, so ni kita kena bulatkan gambar. Okay, so murid akan nampak apa? Dia akan nampak apa ni? Gambar tu kan? Jadi sekejap sepatutnya dia keluar gambar besar lah. Tak, saya apa? Okey, so kat sini nanti murid apa yang dia perlu buat ialah okey, yang ni saya tersilap sebenarnya ni. Sepatutnya gambar tu akan keluar kat sini, dia akan bulat macam tu. Tadi saya tersilap setting. Okey, so dia boleh conteng-conteng, boleh tulis ke apa, dia nak boleh type pun boleh. Okey, boleh type apa aktiviti dia kat situ. Nah, macam tu dia mencampur macam tu. So dia akan submit. Okey, bila murid dia akan ni contohlah. Okey, nanti saya tengok balik kenapa dia tak keluar. Sepatutnya dia akan keluar gambar. Okey. So bila dah selesai, dia tunggu je lah kawan-kawan dia yang lain. Okay, baiklah ni yang gambar tadi tu yang tak keluar gambar kan. Okay, sebenarnya saya terlupa letak dekat sini. Okay, nampak tak ni? Upload background image. Okay, cikgu letak. Okay, upload. Pilih gambar. Sekejap ni. Sesuai. Okay, yang ni tadi. Okay, jadi save. Baiklah. Okay, jadi ini kita save. Okay. Okay, jadi bila kita mengajar, sekejap saya tunjuk yang part tadi lah. Okay. Live participation. Okay, kita akan pergi ke bahagian gambar tadi. Okay, saya nak tunjuk ke cikgu. Okay, yang ini. Saya share. Okey. Sekejap eh. So kod ni katakan saya sebagai murid. Saya copy paste dekat situ. Okey, saya masuk sebagai murid. Okey. Okey, jadi dekat sini, okey, apa yang budak bulatkan gambar yang menunjukkan aktiviti, jadi cikgu suruh lah dia orang bulatkan dan tuliskan. Jadi murid akan bulat, okey, dia akan pilih. Okey, contoh katakanan, okey ni. Jadi dia pun boleh pilih teks. Okey, dekat situ. Nombor tu nombor. Ini contoh, so dia akan bulat lagi yang lain. Kita bulat lagi dan tulis aktiviti mutik sampah, mengecat. Okay, contohlah. Okay, bila dia dah siap, dia nak submit. Okay, cikgu
Boleh tengok, nampak? Tu anak murid cikgu tengah buat. Jadi masa cikgu mengajar, cikgu tunggu sahaja. Ni cikgu dah tahu dah dia boleh, dia dah submit. Cikgu boleh share untuk kawan-kawan tengok. Kalau tak nak share, boleh unshare. Okay. Dekat sini boleh simpan semua bukti. Jadi inilah cara dia. Cara dia tadi upload dalam background. Macam tadi saya terlupa nak upload, jadi tak keluar gambarnya. Cikgu pun boleh tengok siapa yang dah submit, siapa belum submit. Okay, lepas tu kita teruskan. Apa, faham atau tidak? Ya, kejujuran. Tadi jawab full dia. So dia submit. Cikgu pun boleh tengok jawapan dia. Okay. Lepas tu dekat sini fill in the blank. Okay. So dekat sini apa dia akan masukkan jawapan, dia akan drag, tarik dekat situ. Jadi kalau nak buat karangan tu bolehlah buat apa ni, karangan satu perenggan. Lepas tu cikgu apa ni blank-blankkan jawapan dia, suruh boleh tarik isi. Okay, so dia dah done dekat situ. Dekat sini pun cikgu boleh nampak markah murid. Okay. Dah siap aktiviti. Jadi cikgu terus boleh buat penilaian. Okay. Bila dah siap, okay, biar akan close. Dia akan, bila kita minta suruh murid exit balik, so saya akan minta dia exit dan akan masuk dekat Meet untuk saya beri rumusan. Macam itulah. Okay. Dan saya nak tunjuk dekat cikgu. Okay, bila cikgu dah siap, cikgu boleh tengok report dia. Cikgu klik report. Okay, yang ini tadi cikgu boleh tengok case orang student. Cikgu boleh tengok apa pencapaian dia, apa yang dia betul, apa yang dia salah. Macam itulah. Okay, macam ni kan. Okay, contoh macam ni. Student saya, okay, 56. Ni yang saya kata yang sebelum ni, ni murid boleh masuk 50 lebih. So cikgu boleh guna. Okay, dan cikgu boleh download ataupun share report ni pada ibu bapa, download untuk simpanan cikgu. So cikgu boleh tengok mana murid salah, yang tak jawab ke apa. Okay, jadi okay, saya nak tunjuk kat cikgu. Katakanlah ni slide ni cikgu dah siap. Okay, tapi cikgu nak murid belajar secara individual. Okay, cikgu klik. Jangan pergi kat My Lesson. Tekan saya cari ni tadi. Okay, saya nak murid belajar secara kendiri. Okay, jadi saya tekan ni. Sekejap, yang dia tak mahu pula. Okay, saya ambil yang ni balik. Okay, saya boleh ambil dekat student base. Okay, yang ini murid akan belajar ikut masa dia sendiri. Jadi required, maksudnya dia tak boleh kalau tak jawab soalan dengan prevent dia skipping slide ke, skipping apa ke. Jadi dia akan inilah, dia akan belajar ikut slide demi slide. Dia tak boleh nak skip satu slide pun, dia kena jawab semua soalan. Okay, jadi dekat sini cikgu boleh buatlah tarikh bila, daripada bila sampai bila. Biasanya dalam 30 hari lah. Okay, so saya apply. Saya boleh share link ni terus pada murid saya melalui grup Telegram ke apa, kalau dia nak belajar sendiri. Ataupun saya boleh terus masukkan dalam Google Classroom. Okay, contoh kat sini saya masuk dalam Google Classroom. Saya choose as make an announcement. So saya go. Okay, jadi cikgu bagilah announcement. Assalamualaikum untuk pelajaran hari ini. Melaksanakan lesen di bawah. So saya post. Okay, saya view post tu ada ke tidak. Make sure ada. Okay,
Jadi murid akan klik sahaja dan dia akan belajar mengikut masa dia sendiri. Sama macam tadi, ulang proses yang tadilah. Selama saya. Okey, so dia akan belajarlah, tapi ini belajar sendiri. Lebih bagus kalau cikgu dapat masukkan apa ni? Ni kalau ada notes, cikgu boleh masukkan notes ataupun lagi bagus cikgu boleh masukkan suara lah kalau dia belajar sendiri. Okay, jadi itu cara dia cikgu boleh integrate atau integrasikan dalam Google Classroom ataupun cikgu share sahaja link yang tadi cikgu dah copy tu. Contoh, cikgu paste sahaja dekat situ dan murid akan klik belajar ikut masa dia sendiri. Jadi itu cara dia lah. Ada dua cara. Okey, kat mana-mana je, kat WhatsApp pun cikgu boleh paste, kat mana-mana lah. Saya nak tunjuk dekat cikgu yang tadi yang fungsi ada aktiviti apa? Flipping part tadi. Saya buka ni dulu sekejap saya nak tengok untuk kat yang ni. Okey, yang ni slide. Okey, saya nak tunjuk cikgu aktiviti yang time to climb dengan padankan gambar ni. Okey, kita tengok Time to climb tu, anak murid saya memang sangat seronok main time to climb tu. Okey. Jadi, saya akan dekat sini, macam tadi juga. Okey, dia buat ni kalau dia dah habis session tu, dia dah habis lah. Jadi saya akan suruh murid masuk sama kaedahnya. Okay, so saya sebagai murid akan masuk. Okay, saya suruh murid masuk. Okay, ini sebagai murid. Gerak-gerak macam biasa cikgu terangkan. Ini kalau cikgu punya kelas live lah. Ini yang tadi-tadi video tu budak boleh buat. Ada soalan macam tu lah. Okay, then ini ada aktiviti. Okay, inilah pada breadboard. Kat sini murid boleh tulis jawapan dia. Dia akan bagi soalan dan dia akan post. Jadi cikgu boleh nampak jawapan murid dekat sini. Nampak anak murid dah ni, cikgu boleh tanda lah betul ke salah ke. Okey, lepas tu okay, cikgu teruskan lagi biasa ajar. Okey, ni murid akan main kat sini. Yang ini, ini. Okay, cikgu boleh nampak anak murid betul ke salah. Okay, lepas tu bila cikgu gerak ke depan, murid pun akan bergerak. Okay, so ni main game time to climb yang ni murid suka sangat. Okay, cikgu dah. Okay, cikgu tunggu murid. Okay, contoh saya akan pilih tema. Tunggulah murid masuk. Okey, murid dia akan pilih watak dia dengan tekan butang start. Okey, murid dah masuk, saya pun start. Kalau ada 40, tunggulah 40. Ramai-ramai masuk dalam tu. Okey, jadi dia akan jawab soalan. Macam ni kan, dia akan jawab soalan. Nampak tu, kita boleh nampak murid bergerak. Murid kat sini. Okey, soalan seterusnya.
jumpa para murid, dia akan pilih. Okey, dan sampai habislah. Sampai habis. Ini yang memang paling murid sukalah. Dan bila dah habis penutup tu, memang saya suruh masuk mid balik, keluar daripada mid port tu. Macam itulah cara saya. Okey, untuk yang game tadi tu, saya akan tunjuk. Sekejap eh. Okay, untuk yang game saya akan tunjuk. Okey, kejap. Okey, ni saya punya, saya tunjuk eh. Saya nak buat. Okey, yang ini cara dia cikgu nak buat. Okey, cikgu masukkan soalan, masukkan pilihan jawapan. Nak masukkan gambar pun boleh. So, kalau nak masukkan gambar, cikgu masuklah gambar. Tu ada gambar, nampak? Nanti dia akan keluar gambar kat sini. Okey. Jadi, dekat sini, masa tu cikgu boleh adjust. Untuk soalan ni, berapa lama murid boleh jawab? Cikgu adjust dekat sini. Berapa lama dia boleh jawab? Okey. Jadi cikgu masuk je lah, masuk soalan, pilihan jawapan, nak tambah gambar pun boleh. Jadi bila dah siap, cikgu tekan save. Okey, jadi inilah perkongsian saya tentang Nearpod. Okey, saya akan sertakan bagaimana boleh menggunakan Nearpod melalui Telegram dan bagaimana mungkin sekarang ni yang saya kongsikan dulu tu daripada Google Slide, kita add on Nearpod, mungkin sekarang dah tak boleh sebabnya dulu Nearpod dah tak ada lagi dalam Google Classroom, tapi sekarang dia dah masukkan dalam Google Classroom. Jadi cikgu bolehlah guna cara ni. Jadi saya harap perkongsian saya ni dapat membantu cikgu untuk mengajar dalam PDPR cikgu supaya PDPR lebih menarik lagi. Jadi sekian saja. Bye. Assalamualaikum.